Salam sejahtera, anda bersama saya Emmanuel Ruben dalam segmen terkini Hujung Minggu, edisi yang ke-21 Oktober. Perhimpunan Persidangan Perwakilan Tiri Tahunan Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu mungkin ditangguh sekiranya ia berlaku serentak pada pilihan raya umum ke-14. Timbalan Ketua Menteri yang juga pemangku Timbalan Presiden PBB, Dato' Amar Douglas Ugah Mas ketika ditanya media mengenai kabar angin samada perhimpunan PBB itu diadakan serentak dengan PRU14 yang dijangka berlangsung tahun hadapan. Beliau menjelaskan jika PRU diadakan selepas perhimpunan, maka tiada persoalan untuk parti meneruskannya selepas merancang untuk berbuat demi kerakyatan pada Februari tahun hadapan. Beliau berkata demikian kepada media selepas hadir pada majlis pelepasan program Kembara Batang Lupar Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat di Kuching. Simposium Pendidikan Bahasa Inggeris Sarawak 2017 akan diadakan buat julung kalinya dari 23 hingga 25 Oktober ini di Kuching. Menteri Pendidikan Sains dan Penyelidikan Teknologi Datuk Sri Michael Manyin Jaung berkata simposium ini diadakan sebagai usaha meningkatkan tahap penguasaan bahasa Inggeris dalam kalangan masyarakat terutama pelajar di negeri ini. Menurut beliau, masyarakat tidak dapat lari daripada bahasa Malaysia yang merupakan bahasa penyatuan bangsa dan identiti kepada negara ini. Namun demikian, tambah beliau, BI kini digunakan secara global, malah negara seperti China, Jepun dan Korea juga telah mula mempelajari bahasa Inggeris untuk kekal bersaing dengan negara maju lain. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menggesa usahawan desa untuk memiliki tiga ciri-ciri keusahawanan yang berjaya bagi menghadapi landscape ekonomi baru. Beliau berkata tiga ciri-ciri tersebut adalah memperhebatkan kreativiti dan inovasi, mengoptimumkan penggunaan teknologi dan digital dalam perniagaan serta mempertingkatkan daya saing dan memperkukuh daya tahan dalam mengharungi landscape ekonomi yang semakin mencabar ketika ini. Jelas beliau, dalam usaha kita menakluk landscape ekonomi baru ini, para usahawan desa hendaklah memiliki DNA keusahawanan desa TN50 yang berjaya. Beliau berkata demikian semasa merasmikan Karnival Usahawan Desa 2017 di Ibu Negara. Berita itu tadi mengakhiri segmen berita terkini hujung minggu. Saya Emmanuel Ruben, teruskan kesetiaan anda bersama tvsarawak.com anytime, anywhere.